dua perkara lagi. Saya ucapkan terima kasih atas kehadiran semua, termasuk adik-adik Esko, Wan Chow, Tung Adik, Jadi, Wafi, juga Wafi Wan Puan. Title ataupun Berantanah itu tambah manis yang telah diberikan oleh KIDC. Semalam, Dato' Abdul Rahman telah buat tuduhan lagi bahawa syarikat ini telah dijual. Satu, asalnya beliau menyatakan telah dijual kepada syarikat lain. Tapi bila saya tunjuk itu title, jelas sekali bahawa ia masih dimiliki oleh KIDC. Sekaligus menolak dakwaan beliau bahawa tanah ini telah dijual dengan keuntungan besar oleh KIDC. Seperti yang saya sebut, sekiranya pindah milik dijalankan, mesti dapat kebenaran terlebih dahulu daripada pihak kerajaan negeri. So, hak geran ini jelas menunjukkan bahawa pemilik tanah masih KIDC, seperti mana mereka diawarkan tanah itu selepas memenangi tender terbuka yang dijalankan pada tahun 2010 berdasarkan mereka menawarkan harga yang paling tinggi. Tender terbuka ialah bagi kepada syarikat yang tawarkan harga yang paling tinggi. Ini hanya diamalkan oleh Kerajaan Negeri Pulau Pinang. So, kita tawarkan kepada penenda paling tinggi. Dan sehingga hari ini bila kita cek semak, title masih sama, itu KIDC. So, kita tolak dan juga tangkis tuduhan pertama daripada Dato' Abdul Rahman bahawa telah pindah milik kepada syarikat lain. Ini tak benar. Semalam beliau menyatakan bahawa pemegang saham telah berubah, bahawa ada satu syarikat yang dia tak mau namakan telah membeli semua saham-saham, dan bahawa dia dibeli dengan harga 70.6 juta ringgit. Saya hendak menyatakan bila kita adakan mesyuarat ESCO hari ini, kita tanya lagi kepada pihak pegawai kerajaan negeri, Dato' Sri SUK mengesahkan bahawa tidak ada sebarang permohonan daripada KIDC ataupun Victoria International Medical Center untuk memindah milik tanah ataupun saham. KIDC tidak pohon untuk serahkan tanah ini kepada syarikat lain. Victoria International Medical Center juga tidak memohon untuk pindah saham kepada syarikat lain. Mereka tidak maklumkan langsung kepada pihak kerajaan negeri, dan bila kita simak maklumat daripada Suruhanjaya Syarikat Malaysia, ini adalah di bawah Kerajaan Persekutuan, kita perhatikan bahawa pemegang saham dan juga ahli lembaga pengarah sama, tidak berubah. Sekiranya syarikat telah keluarkan 70.6 juta ringgit untuk beli saham, tentunya pemegang saham akan ditukar. Takkan bila kita bayar wang, lebih-lebih lagi wang sebanyak 70.6 juta ringgit, mengapa pemegang saham tidak ditukar kepada pembeli yang baru? Dan di sini tidak ada langsung. Saya tidak tahu, kerajaan negeri tidak tahu, dan kita ada tanya juga kepada pegawai-pegawai kerajaan negeri. Mereka tidak ada maklumat langsung, tidak tahu langsung tentang surat perjanjian yang dikeluarkan oleh Yang Berhormat Menteri. Beliau ada maklumat itu yang kerajaan negeri tak ada. Beliau lebih tahu daripada kerajaan negeri. Saya rasa mungkin beliau kena bagi maklumat, adakah pemegang saham telah bertukar? Nah, kalau tidak bertukar, mengapa tidak bertukar kalau 70.6 juta ringgit telah dibayar? Saya rasa inilah soalan yang beliau kena jawab, kerana beliau ada semua surat perjanjian yang pihak kerajaan negeri tidak ada langsung. Adakah mereka nak alihkan perhatian? Adakah mereka nak cuba tutup pendedahan baru daripada Panama Papers? Saya rasa itulah
akan diputuskan sendiri oleh rakyat. Rakyat sendiri akan putuskan. Adakah ini cuba alihkan kepada alihkan perhatian kepada daripada isu sebenarnya. Ini isu macam sudah jadi basi lah. Dia selalu suka goreng nasi basi.